Iaitu dia cuaca ketika ini di sekitar Bandaraya Kuala Lumpur. Uh, pandangan dan juga perspektif yang diambil dari uh, bangunan Angkasa Puri. Terima kasih kerana bersama kami pada pagi ini. Sudah pastinya kita akan menemani anda 8 hingga 11 pagi. Hari ini, uh, Rabu bersama saya Ismail Anan. Dan juga saya Raja Supi Raja Ari. Apa khabar Ismail? Ya, Alhamdulillah. Awak makin cantik berseri. Wow. Ceritakan rahsianya. Wow. Saya <laughs> nak makin, korek rahsia awak. Semakin kacak bergaya. Alhamdulillah, Kita sama-sama uh, memuji sesama uh, -sama <laughs> ...sama sendiri dan memberikan betul? aura yang positif. Yeah. Ya, betul. Dan Hari hmm. ini juga kita nak bagikan aura yang positif kepada para penonton kita. Hmm. Diharapkan anda semua dalam keadaan yang baik, sihat walafiat, alhamdulillah. Dan juga di, di samping kita seronok beraya masih lagi ni. Mood raya masih on lagi ni. Betul? Ha, tapi perlu untuk kita menjaga diri, menjaga keluarga kerana sekarang ini... ...ada satu berita yang agak menakutkan kita semua berkaitan dengan... ...kes HFMD yang kian meningkat sekarang ini. Okey, hmm. baik kita juga memberikan gambaran... Yeah ini dilaporkan oleh Kementerian Kesihatan Malaysia kes HHFMD meningkat 15 kali ganda um, Tan Sri Dr. Noh Hisham Abdullah Ketua Pengarah Kesihatan juga menyatakan uh, penyakit berjangkit ini yang dilaporkan meningkat sebanyak 31,661 kes berbanding ME yang sama pada tahun lepas hanya mencatatkan 2,121 kes. Jadi uh, kalau kita lihat taburan data ini uh, di beberapa kawasan khususnya di Selangor yang menyumbang kes yang paling tinggi Kuala Lumpur dan juga Putrajaya dan majoriti penularan wabak berlaku di kawasan tadika taska dan juga prasekolah. Jadi kerisauan juga kepada ya, ibu betul. bapa yang mempunyai anak-anak kecil mm -hmm. yang berada di kawasan-kawasan tersebut. Ya betul dan ini yang perlu kita ambil tahu apakah antara langkah-langkah pencegahan yang boleh kita lakukan sebelum anak-anak ya. kita dijangkiti wabak ini dan antara perkongsiannya kalau boleh kita kongsikan di sini. Ismail? Ya. Ya. Okey ini antaranya cara untuk kita mencegah virus HFMD terus menular antaranya iaitu uh, perlu untuk kita elakkan ataupun kita amalkan uh, penjagaan kebersihan diri yang pertama iaitu amal cuci tangan yang betul, kemudian pemeriksaan saringan di pintu masuk, uh, taska, tadika dan juga tabika dan penjagaan kebersihan persekitaran dan juga nyakuman ataupun disinfection permukaan-permukaan yang tercemar dan sekarang ini kalau boleh kita elakkanlah untuk anak-anak kita. Uh, terus walaupun kita sekarang ini dibenarkan untuk bersalah-salaman tetapi yeah. untuk menjaga kesihatan anak-anak kita demi uh, kesihatan dan mereka perlu untuk kita elakkan anak-anak kita daripada bersentuhan antara rakan-rakan uh, yang bersama dengan rakan-rakan mereka ataupun mungkin bersalam-salaman tu kan kalau boleh elakkan sebab kalau kita tengok peningkatan kes yang begitu menak menakutkan mm -hmm kerana di Pahang juga mencatatkan uh, kalau kita lihat kesnya adalah 6 kali ganda, di Putrajaya ataupun di Selangor adalah melibatkan 15 kali ganda dan ini merupakan satu angka yang cukup cukup tinggi dan apa yang boleh kita lakukan adalah untuk kita menjaga anak-anak kita dengan melakukan lima amalan utama ini. Okey, digalakkan juga kalau yeah. ada anak-anak yang menunjukkan simptom itu yeah. tidak menghantar anak-anak tersebut Betul. ke kawasan-kawasan awam seperti mm. mana di TASKA, TADIKA dan juga prasekolah kerana ia akan merisikokan anak-anak kecil yang okay. lain dengan uh, jangkitan sekiranya anak kita sendiri mempunyai simptom-simptom dan juga risiko yang kita tersebut. Daripada uh, HFMD, kita juga yeah. nak beralih kepada sekali lagi, uh, masih kita membawakan gambaran COVID-19 kadang-kadang mm -hmm. di peringkat tempatan. Ini perkongsian laman Susawang yeah. yang membawakan kes aktif COVID-19, data untuk Malaysia, kes tempatan untuk harian, kes import, kes aktif pada ketika ini dan juga peratusan mm -hmm. yang sedang menjalani kuarantin di rumah juga, uh, kes yang sedang sembuh pada ketika ini, anda boleh dapatkan dapatan datanya di laman Susawang COVID-19 moh.gov.my untuk um, kita berkongsi info lebih lanjut berkenaan tentang apakah dapatan harian bagi Covid-19. Ya, dan seterusnya kita beralih kepada skuad olahraga capai sasaran wow. ha iaitu 5 hmm. emas. Ha, Alhamdulillah. Okey, ha. dan antara perkongsian di sini iaitu olahraga terus cemerlang selepas menyumbang 2 pingat emas di Sukan Si Hanoi hmm. semalam melalui jagoh lempar cakera lelaki Muhammad Irfan Samsudin dan atlet lompat kijang Andre Anura Anwar iaitu dua emas berkenaan melengkapkan sasaran lima emas yang ditetapkan Kesatuan Olahraga Malaysia. Walaupun masih ada beberapa acara yang akan dipertandingkan lagi esok termasuk Lompat Tinggi Lelaki dan Acara Ribbon Biru 100 Meter Lelaki dan Wanita dan antara perkongsian lain di sini, meskipun tidak berjaya memecahkan rekod kebangsaan dengan cacatan 62.55 meter yang dilakukan pada 2017, keputusan itu memadai untuk mengatasi lima peserta lain di Stadium Nasional Madin. Okey setakat ini kalau kita boleh ya. gambarkan uh, Sophie di um, akuatik uh, uh -huh. renang dan juga uh, untuk olahraga sudah pun mula untuk mencapai sasaran masing-masing jadi kita ya. ucapkan tahniah dan ini sebagai pembakar semangat untuk uh, sukan yang lain juga untuk terus uh -huh. memberikan kutipan pingat kepada Malaysia cuma sedikit kerisauan kerana ya. jumlah kutipan pingat pada ketika ini kedudukan Malaysia turun sehingga ketangga ke tangga ke-6 jadi kita harapkan dalam masa terdekat ini insya-Allah kita boleh pecut kembali ya. untuk uh, ya, mendaki tangga di kedudukan pingat antara negara-negara Ibtan. -negara mm -hmm. Tugas kita rakyat Malaysia untuk terus memberi sokongan kepada mereka yeah. agar mereka ataupun kotijen-kotijen kita dapat terus mengharumkan nama negara dan yang paling penting adalah untuk memenangi pingat emas. InsyaAllah. Mm, insya okay. Dan seterusnya, kita juga ingin berkongsi berkenaan dengan pemain industri kreatif perlu berani keluar dari kebiasaan untuk tembusi pasaran global dan antara perkongsian di sini iaitu um, beliau berkata ataupun kalau boleh saya kongsikan, Menteri Komunikasi Komunikasi dan Multimedia Tan Sri Anwar Musa berkata pemain industri perlu mencari mekanisme supaya kandungan kreatif negara tidak dilihat sebagai pasaran yang bersifat fragmented dan seterusnya menggunakan kekuatan yang ada untuk mengetengahkan produk negara ke peringkat antarabangsa. Mm -hmm. Dan antara perkongsian lainnya itu, uh, saya diberitahu oleh salah seorang dalam industri bahawa Malaysia punya pasaran sangat berpecah kerana filem Melayu, orang Melayu tonton. Filem Cina, orang Cina tonton. Mm. Filem India, orang India tonton. Jadi kita punya pasaran dan relatifnya memang kecil berbanding dengan Thailand, Filipina ataupun Indonesia. Jadi mm. tapi kita cuba cari jalan bagaimana kita boleh menggunakan itu sebagai satu kekuatan. Dan ini yang membuatkan beliau menyuruh Finas untuk bekerjasama dengan beberapa penerbit filem untuk menggunakan kekuatan yang kita ada yang bersifat pelbagai bahasa. Bukan saja orang kita boleh bercakap bahasa Inggeris yang bagus, boleh juga pergi ke antarabangsa tetapi orang kita juga boleh bercakap Mandarin, Tamil dan juga Melayu katanya. Okey, itu sebenarnya kesimpulan pengharapan beliau adalah untuk filem Malaysia memberikan gambaran wajah Malaysia. Bukan sahaja kepada wajah etnik mm -hmm. ataupun kaum tertentu semata-mata tetapi memberi gambaran keseluruhan wajah Malaysia. InsyaAllah kita doakan untuk penyertaan filem Malaysia di Festival Filem Dukans di Perancis akan mm -hmm. membawa uh, suatu perspektif yang baharu yeah. dan juga membawa ruang penyertaan yang baharu. Mm -hmm. Itu untuk um, uh, inisiatif di bawah uh, kecom ataupun Kementerian Komunikasi dan Multimedia. Sedikit hari mm -hmm. ini, uh, Raja Sofi. Yeah, okay. mm -hmm. Berkaitan dengan topik-topik hari ini yang kami bawakan kepada anda yeah. iaitu kita ada Santai Seleber bersama dengan Aina Abdul. Sementara yeah. lagi, okey dan juga kita ada DJ Mel untuk seleksi pagi dan seterusnya kesedaran dan juga tangani strok. Yeah. Uh, berkenaan ini apa antara uh, perkara yang boleh kita lakukan sebelum kita di uh, uh, diserang strok. Okey dan <laughs> antaranya iaitu Pesta Regatta Lepa, Sabah dan juga awas elak HFMD. Yeah. Uh, ini yang kita bincangkan tadi kan. Okey okay. dan seterusnya fasa peralihan ke endemi utama kesihatan mental uh, ya yeah, ini pun juga cukup penting hmm. yang boleh kita uh, kongsikan kepada anda sebentar lagi iaitu yeah. berkenaan dengan ramai sebenarnya yang cukup terkesan apabila uh, PKP baru-baru ini kan dua tahun yang lepas ramai yang mula uh, diserang dengan anxiety ataupun hmm. anxiety disorder seperti panic attack sebagai contoh dan apa sebenarnya antara solusi-solusi yang boleh kita lakukan dan adakah anxiety disorder ini akan berlanjutan ataupun berterusan Ah, hmm. uh, ini yang akan kita bincangkan sebentar saja lagi Okey, <laughs> apakah antara kaedah rawatan dan juga untuk menanganinya khususnya untuk pengawalan secara kendiri. Kita Aha. nak berehat seketika dan kita akan kembali selepas ini dalam Selamat Pagi Malaysia.